Thank

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسولا أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك قال الله تعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجلا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليما رقيبا إن الله كان عليكم رقيبا yang bermaksud Allah SWT berfirman dalam surat Nisa ayat 1 Wahai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu yang hampir yang kamu bermula pada diri kamu yang satu, itu Adam dan menjadikan daripada Adam itu pasangannya istrinya Hawa dan juga membiarkan daripada keduanya zuriat keturunan lelaki dan perempuan yang ramai dan bertakwalah kepada Allah yang kamu selalu meminta-minta dengan menyebut-nyebut namanya serta peliharalah hubungan silaturahim kaum kerabat kerana sesungguhnya Allah sentiasa memerhati dan mengawasi kamu sallallahu alaihi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang dihormati tuan pusat majlis, yang berhormat Datuk Timbalan Speaker Negeri Kelantan, Yang Berhormat Ahli-Ahli MMK, Yang yang dia perlukan semua ketua-ketua jabatan daripada pelbagai agensi, yang dikasihi semua kaki tangan yang beradik suki hari ini. Alhamdulillah syukur kepada Allah SWT. Maka pada hari ini tibalah saat untuk uh, sama-sama kongsi bersama dengan kakitangan uh, kaki tangan sekalian. Satu isu yang Kak kita kira sangat penting yang berkaitan dengan kita yang mungkin sangat dekat tetapi kadang-kadang kita mungkin terlalai dan kita mungkin ingat benda ini berlaku secara kebetulan iaitu berkaitan dengan apa yang disebutkan tadi Ya nas dalam konteks ini Allah Ta'ala sebut kepada semua manusia bukan hanya kepada orang yang beriman bertakwalah kepada Allah maknanya rukun negara kita sebut tentang kena ada kepercayaan kepada Tuhan tu Oh, ini boleh jadi asas kepada kita bahawa kalau orang yang beriman, Allah. Kalau orang yang tak beriman, tetap kita kena seru dia supaya bertakwa kepada, takut kepada Tuhan yang menjadikan dia sekurang-kurangnya dia kena akui dia ni dia, diciptakan daripada satu tempat, satu satu benda, satu asas, satu unsur iaitu daripada Nabi Adam dan daripadanya keluarlah isterinya yang bernama Hawa. Jadi ini merupakan proses yang diterangkan dalam Al-Quran dan disahkan melalui kajian sains bahawa manusia ini bukan mari daripada pokok buluh betung. Dia mari daripada direct daripada Allah SWT, diciptakan Allah daripada tanah. Ya, kalau kita baca saat ini, surah An-Nisa ayat 1. Dan kalau kita tengok satu lagi dalam surah Az-Zumar ayat 6. Khalaqakum min nafsin wahidah, thumma ja'la minha zawjaha, wa anzalakum minal an'ami thamadat azwaj, Yakhluqukum fi butin umahatikum, khalqa min ba'di khalqin, fi zulmatin thalath. Dhalikum Allahu Rabbukum, lahul mulk, la ilaha illa huwa, fa'anna tusrafun, yang bermaksud, ia menciptakan daripada kamu diri kamu yang satu, kemudian ia menjadikan daripadanya pasangan, iaitu isteri Hawa, dan ia mengadakan untuk kamu binatang-binatang ternak delapan ekor, empat pasangan jantan dan betina. Ia menceritakan kepada kamu kandungan dalam ibu, perut ibu kamu berperingkat-peringkat, satu kejadian, satu kejadian, dalam tiga suasana yang gelap gelita. Yang demikian kekuasaannya ialah Allah Tuhan kamu tidak baginya kekuasaan yang mutlak tiada Tuhan melainkan dia dan oleh itu bagaimana kamu dapat dipesongkan daripada mematuhi perintahnya. Maknanya ayat yang tadi berkait dengan ayat ini mengesahkan bahawa kalau kita berkahwin maka itulah pasangan kita dan pasangan itu bukan kita yang tentukan tapi Allah Ta'ala yang tentukan dan ia mewakili, mewakili merangkumi sebahagian daripada diri kita. Kekurangan kita akan ditampung oleh pasangan kita. Kelebihan kita akan menjadikan ianya lengkap dalam family kita. Jadi dalam hal ini, kalau kita memahami hakikat -hak ini, maka sukarlah untuk kita bergaduh dengan pasangan kita atau kita mengutuk pasangan kita. Ke mana-mana pun, kita kena terima ini sebagai hakikat Allah SWT. Kita dijodohkan bersama dengan dia. Maka sekiranya ada sebarang pertelingkahan, tak kena, kena. Semua itu mesti dibuat mengikut jalan-jalan yang Allah telah pun tentukan. Ya, dalam keadaan ini, ada orang yang kadang-kadang dia nikah ni ikut style barat. Ada orang nikah ikut style timur. Ada orang nikah style adat Melayu. Kita kena nikah style Allah SWT. Kerana daripada hakikat pun kita ni Allah yang buat. Dan Allah Taala sebut itu bukan sekat hakikat tentang penciptaan manusia. Dia sebut tentang hakikat penciptaan binatang yang mana berpasang-pasangan jantan dan betina. Dalam hal ini, ini sekaligus menolak terus perbuatan LGBT yang nak berkahwin lelaki dengan lelaki perempuan dengan perempuan kerana hasas untuk perkahwinan itu wa basta minhum rijalan katsiran wa nisaa maka dibiarkan daripada keduanya lelaki dan perempuan yang ramai maknanya untuk ada population growth nak ada perkembangan manusia itu mesti ada hubungan lelaki dan perempuan dan hubungan itu mestilah hubungan yang legitimate tidak boleh hubungan yang tak legitimat kerana hanya kalaulah didasarkan kepada hubungan seksual semata-mata maka tujuannya untuk berseronok dan bukan untuk mendapatkan kandungan dan tidak akan berkembang manusia dan tidak ada sifat kepertanggungjawaban di antara orang-orang yang mengadakan hubungan dan ini merupakan satu yang salah dan kita faham sebagai pegawai kerajaan bila mana nak buat apa-apa tu cari punca kuasa nak nikah pun punca kuasa punca kuasa mari daripada Allah dalam dalam Quran ini Allah Taala ajar kepada kita satu-satu ya tentang fiqhul muamalat, fiqhul munakahat, ahwalus syakhsiyah ni Allah Taala perincikan. Lagu mana kalau bini ngandung, lagu mana kalau nak akad nikah, berapa mas kahwin, lagu mana kalau nak cerai, lagu mana kalau nak gi mitok. Dalam Quran ini kalau kita baca, kita kaji, kita akan temui lebih 16 kisah Eh, kisah para nabi bersama dengan keluarganya yang telah pun diceritakan secara terperinci oleh Allah Subhanahu taala. Tapi sebab kita tengok Quran sebagai kitab untuk kita buat semai, kita tengok Quran sebagai kitab untuk kita jadikan panduan keluarga, maka kita tak nampak keluarga-keluarga itu sebagai keluarga yang hidup. Dalam ini alhamdulillah kita berada di 10 awal Zulhijjah. Bulan Zulhijjah ini dalam Islam adalah bulan keluarga. Bagaimana Allah Subhanahu taala telah menukilkan dan merakamkan sejarah memori keluarga yang sangat bertakwa terdiri daripada ayah, ibu, anak yang dalam keadaan PJJ diuji daripada awal tetapi melahirkan kesemuanya isteri, anak dan suami yang sangat bertakwa yang mereka inilah yang mendirikan Kaabah iaitu keluarga Nabi Ibrahim. Di mana pada 10 Zulhijjah kita akan meraikan dengan dengan cara bukan setakat kita semayai hari raya tapi kita akan, manhar, kita akan berkorban. Karena apa ini adalah simbolik kasih sayang seorang ayah, tetapi kasih sayang itu tidak mengatasi kasih sayang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita nak berkorban ini, ini adalah agenda family. Ini adalah agenda keluarga kaki tangan SUK yang kita kena faham kita nak berkorban ini bukan kata tangan kita ada pitih, ha, maka kita korban lah. Tangan tak ada pitih, tak payah korban. Kalau ini agenda family, agenda pendidikan, maka kita kena daripada awal lagi, bermula awal tahun, masuk saja tahun baru menyimpan duit untuk mengatakan bahawa kita nak manifestasi bagaimana kita nak menunjukkan kepada Allah Taala kita menyayangi Allah Taala bagaimana kita melihat peristiwa yang paling awal yang menyebabkan manusia itu dapat dikenal diuji iaitu peristiwa Habil dan Qabil di mana Allah Taala telah meminta kepada keduanya untuk mengorbankan sesuatu yang sangat dikasihi oleh kedua-duanya. Jadi dalam konteks ini kita melihat Bagaimana pendidikan itu seorang yang penternak, seorang lagi jadi petani telah mengorbankan yang menjadi petani itu, mengorbankan yang bagaimana, yang menjadi penternak itu, mengorbankan bagaimana. Habis dalam konteks ini, memberikan, mengorbankan lembu ataupun binatang yang paling baik. Manakala uh, Qabil, dia tak percaya bahawa benda ini bukan yang Allah perlu dia kata. Jadi, toh -tuh, toh -tuh, huduh, tak apa. Dari segi, dari segi pertanian dia. Maka, dia lihat, dia cakap kepada kita bahawa secara membuktikan Allah Ta'ala telah pun menerima sumbangan ataupun infak daripada Habil menunjukkan kepada kita kita kena ajar anak kita kecil lagi. Nak nane, kau nak mego, kau nak kerja kau mesti ada portion untuk CSR. Mesti ada portion untuk infak. Mesti ada portion untuk menyedarkan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu taala dan kecintaan ini bukan bermula ketika umur 28. Ya, dalam peristiwa Nabi Ismail ketika nak disembelih itu umurnya bukan umur 20. Kecil lagi. Maknanya daripada kecil itu bila ayah minta pengorbanan, suami minta pengorbanan, mak minta pengorbanan Khidmat, kefahaman, nasihat, pendidikan mesti berlaku seawal ibu tadi mengandung Maknanya dalam, dalam proses mengandung, ayah kena didik mak Dalam masa mengandung, suami kena sabar dengan isteri Dalam masa pendidikan, walaupun duduk jauh, PJJ, Nabi Ibrahim duduk lain Ya Uh, Hajar dengan Ismail duduk di Mekah. Nabi Ismail duduk, Nabi Ibrahim duduk di Palestin jauh. Mari tengok jaga-jaga. Tetapi ia tidak membantutkan pendidikan keislaman akidah yang diterapkan oleh Nabi Ibrahim kepada Siti Hajar dan bagaimana Siti Hajar tidak mengajar anaknya mendendami Nabi Ibrahim sekalipun ayahnya jauh daripada dapat mendidik secara direct untuk anaknya yang bernama Ismail ini. Dalam konteks ini kita melihat Allah Ta'ala sebut dalam Quran lagi banyak ayat, ayat yang dibutkan dan kat atasnya sediakan slide ya nanti kalau apa-apa ni kalau siapa-siapa nak tengok kita nak tunjukkan pada sini bahawa dalam Quran ni Allah Ta'ala bagi kecil pasal suami isteri je. Wallahu ja'alakum min anfusikum azwajan wa ja'alakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minat tayyibat afabil batil yu'minu wa bi ni'matillahi hum yakfurun dan Allah menjadikan bagi kamu diri kamu sendiri pasangan-pasangan itu isteri dan diri bagi kamu pasangan kamu anak-anak dan cucu cicit maknanya dalam Al-Quran eh, sebut pasal anak pasal cucu bukan agenda agenda setakat bini dok tapi agenda sampai anak cucu cicit sampai zuriat serta dikurniakan kepada kamu daripada benda yang baik lagi halal maka patut tekah mereka yang kat itu percaya kepada perkara yang salah iaitu penyembahan berhala dan mereka kufur akan nikmat Allah maknanya agenda kita ni agenda panjang kerja kita di SUK kita tidak ambil rasuah kita tidak curi tulang keberkatan kerja kita ini akan sampai kepada isteri kepada suami kepada anak kepada cucu dia bukan hanya berhenti kepada kita yang pakai keteng selesai tapi dia akan bawa kepada zuriat kita apa-apa ni. Anak kita ni mudah hajar ke kita ni mudah hajar ke hati kita lagu mana. Barakah itu akan sampai dan isu berkenaan dengan cucu ini disebut dalam Al-Quran secara sore. Nak rayaknya, kita perasa dalam sama ke Rupanya agenda cucu ni masuk dalam kerja ni. Dan apa yang penting dalam dalam ayat Al-Quran juga banyak disebut bukan setakat itu bila disambung lagi hak tu hak dunia senang nak kena keluarga kita nikah dapat anak lahir daripada isteri kita maka anak kita lahir daripada isteri kita tapi daripada suami lain anak tinggi kita lahir daripada orang lain kita ambil kita pegang jadi anak akak kita tetapi dalam Islam dia bukan agenda dunia dia bawa sampai agenda akhirat udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun mereka itu diberi sebaik-baik balasan dengan dikatakan kepada mereka masuklah kamu ke dalam syurga bersama isteri-isteri kamu yang beriman dengan menikmati sepenuh-penuhnya kegembiraan dan kesenangan. Maknanya walaupun di dunia ni dia mungkin nikah ada orang ni ke 40. 40 kali nikah. Nikah cerah, nikah cerah, nikah cerah, nikah cerah. Mungkin dia kekal dengan pak. Tetapi bila nak masuk syurga syaratnya Udhul jannah itu antum wa azwajukum tuh barun itu hanya kepada orang-orang yang beriman. Maknanya kena sama-sama juruh. Suami juruh, tok laki juruh. Dalam ayat lain dalam surah Ar-Ra'd ayat 29 Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab iaitu syurga yang kekal akan masuki bersama sama orang yang mengerjakan amal soleh daripada ibu bapa mereka dan isteri-isteri mereka serta anak-anak mereka sedang malaikat pula akan masuk kepada mereka daripada tiap-tiap pintu syarat masuk syurga mu ayah pasangan zuriat syaratnya mesti menjadi wa man orang-orang yang soleh. Jadi kita hari ini jangan ingat kita dengan anak kita kita sayang tanah dunia. Bagi 20 ribu, tinggal harta sejuta, tinggal harta satu bilion pada anak kita. Maka confirm bahawa kita akan jumpa dengan di syurga, tidak confirm. Perjumpaan kita dalam syurga dengan dia hanya akan berlaku kalau soleh. Kalau dia ini orang soleh, isteri kita orang soleh, anak kita orang soleh, maka ikatannya bukan lagi ikatan darah dalam syurga, tetapi ikatan waman soleh ni agenda besar yang saya nak sebut kepada semua, peringatan kepada kat atas diri, peringatan kepada semua bahawa kita dengan isteri, kita dengan anak atas dunia ni bila mati, kita jerit habis-habis ring. Kita ingat kita kejut pada akhirat. Tetapi kalau kita tidak jaga, tidak pesan kepada anak kita, jaga molek diri, jaga semaya, jaga Islam, anak kita yang kita kasihi itu mungkin tidak akan kita temui di akhirat nanti. Ada ha, satu benda yang besar yang rasanya kena sebut dan dalam hal ini juga ya disebut lagi dalam ayat surah ghafir juga tentang bahawa kaum syurga ni waman salaha min abaiehi wa azwaje muzurriyatih Allah Ta'ala laula lagi. Dalam ayat lain bahawa kalau nak syurga ni kena orang-orang yang beriman dan orang-orang yang soleh. Dan dalam hal ini kita lihat-lihat juga bagaimana peristiwa awal lepas pada penciptaan Nabi Adam itu masuk syurga, masuk syurga berdua. Maknanya manusia ini kalau dia, dia nak menikmati keindahan, nak menikmati kemewahan, nak menikmati kebahagiaan dia perlukan rakan. Perlukan pasangan. Walaupun dalam syurga ni ada belakang. Tapi walaupun ada belakang nikmat, ia tidak sama dengan nikmat kita makan bersama dengan pasangan dengan orang yang kita kasihi. Maknanya kita ni ke mana-mana pun tak usah debel lah. Kita kaya, kita jawab habis tinggi, habis besar dalam kajian air pun, tetap kita memerlukan rakan kita. Tetap memerlukan pasangan kita yang mengetahui segala kelemahan kita. Mereka adalah regu kita dan dalam konteks ini Allah Ta'ala peringat teguh, Walaupun dalam syurga pada ketika itu ada iblis. Kerja iblis ini tak boleh ganggu Nabi Adam, dia ganggu Siti Hawa. Maknanya kadang-kadang orang tak mahu ikut suami. Orang kecek bini. Kita pegawai kerajaan. Kita ada kuasa untuk meluluskan sesuatu. Kita ada kuasa untuk masukkan sesuatu. Orang mariak kita, orang takut. Orang masuk melalui isteri kita. Bukan masuk sekali, masuk dua kali. Bukan masuk dua kali, masuk tiga kali. Kali pertama isteri kita boleh tolak. Kali kedua boleh tolak. Kali ketiga boleh tolak. Tetapi adakah sepanjang 30 tahun perkhidmatan kita di SUK? perkhidmatan kita dalam kerajaan. Kita mampu untuk menepis godaan dan juga rengekkan ataupun rayuan ataupun mungkin ancaman daripada pasangan kita supaya kita menggunakan kuasa bagi membuat sesuatu yang di luar bidang kuasa kita. Hak tu pun kita kena ingat. Hak ni mari kis kisah Nabi Adam dengan Siti Hawa ini bukan hanya satu kisah untuk kita baca tetapi untuk dapat barakah dan hidayah. Jadi penting kepada kita nak mari hijau, nak pergi hijau, klik hijau, nak turun hijau, baca bismillah. Balik kerja kata Alhamdulillah. Dan baca A'udhu Billahi supaya harta tadi, sebagaimana tadi didoakan oleh Ustaz Zul tadi, kita nak doa biar ingkana haraman fatahirhu. Ya Allah, aku, kalau harta aku ni haram, jangan sampai domoh, Ya Allah. Waktu lain. Sebab takut kita buat klik ini kerana kita akan buat, membawa kepada keberkatan dan kenikmatan serta kebahagiaan kita dengan isteri kita pula. Dan dalam ini juga kita lihat dalam surah Taubah. Disebut قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال أرفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم أحب إليكم من الله أحب إليكم من الله ورسوله وجهد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين كتب الله وهي محمد Jika bapa-bapa kamu dan anak-anak kamu dan saudara-saudara kamu dan isteri-isteri kamu atau suami-suami kamu atau kaum keluarga kamu dan harta benda kamu yang kamu usahakan dan pernikahan yang kamu bimbang akan merosot dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai. Jika semua itu menjadi perkara yang kamu cintai lebih daripada Allah dan Rasulnya dan daripada berjihad untuk agamanya, maka tunggulah. Ini adalah ancaman Allah. Maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan keputusannya, azab seksanya kerana Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik dan berhakam. Hak bui suami, Allah. Hak bui ayah, Allah. Hak bui isteri, ayah, Allah. Hak, hak bui harta benda, Allah. Hak bui perniagaan jadi untung, Allah. Tiba-tiba bila mari masa nak berjuang, kita tak pergi berjuang sebab saya ke kereta. Tak boleh masuk tempat hot apa itu tempat takut saya takut usak ke kereta. Tak boleh tinggal tempat tidur kita hak sedap sebab hak tu sedap lagi nak banyak kita pergi berjuang. Sedangkan kita berjuang tu arahan Allah. Ya, kita berjuang arahan Allah kita buat kerja ni untuk Allah. Tiba-tiba mari ujian Allah. We bini suami, we su suami semak. We anak juh, we anak cerdik. Kita nak main anak, kita terlupa nak pergi okay? perjuangan. Dalam hari ini, menuntut kepada kita menyiapkan semua kerja-kerja. Sebab apa? Dalam Malaysia ni, negeri membangun bersama Islam. Hanyalah Kelantan je. Yang menjadi sebagai yang tertulis. Yang tertulis, yang diceramakan, yang, di, yang dibincangkan. Jadi kita ni kena jadi negeri yang lead. Jangan sampai file yang ada depan kita. Itu balik kita nak lead, file tambung gini. Dan kita pula pergi ambil faih yang kita suka buat naik atas. Tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk sekalian. Dalam kita kerja swasta, kalau swasta tak boleh kelip selagi tak habis faih. Pukul sebelah, pukul dua belah. Tak akan boleh sebab orang okay, masuk pejabat kita, orang okay, buih kerja kita sebagai swasta kerana prestasi. Tapi bila di pejabat kerajaan, kenapa kita tinggalkan faih sapa tinggi-tinggi ni? Dan kita pilih mana kita nak. Walau ayah bermula pada hari ini ingatlah kita makan kan anak bini kita tak berkat kita kecek dengan bini kita bini kita tak tak ak. kita kecek dengan suami kita suami kita marah kita royak kan kita kanak -kanak kita tak dengar sebab apa dia sebab kita memberikan keutamaan bukan kepada keutamaan yang hantar awal kita tak buat kerja kita tak suka bila kita jadi pegawai kerajaan tak ada dah suka tak suka tak boleh pilih sebab yang bayar gaji itu kumpulan wang yang disatukan daripada Allah SWT. Kita diberi sebagai penjawab awam. Jangan balik sakit tak sesah hijau. Kecuali benda tu boleh buat esok dan tidak membahayakan orang lain. Sebab banyak perkara-perkara yang kita boleh bantu masyarakat selesaikan dengan mudah. Dan barang siapa pegawai kerajaan yang memudahkan kerja orang lain semasa dia menjadi pegawai, nescaya pencennya itu dikasih rakyat. Kalau orang jenis masa hijau ni, buat tak cara kau orang, buat mudah-mudah kau orang, pencen tak? Orang kata pada muka. Duk ke apa orang tak ingat dah kita. Dan kita kena ingat kerja hey ni paling terik pun 30 tahun. Tapi kalau kita hidup, ada pak cik kemarin tu hidup sampai 100, 20 tahun. Maknanya kalau dia kerja kerja eh dia pun tiang mana puluh, another 60 years dia kena hidup. Maknanya nak berhadapan dengan isteri, nak berhadapan dengan suami, nak berhadapan dengan anak, nak berhadapan masyarakat for the next 60 years. Jadi kita kena ingat, kena bersedia, hak tu baru tak dunia. Hak di akhirat nak temu dengan malaikat, nak temu Allah lagi teruk. لم نكن الله سبحانه وتعالى يقول سوره الاحزاب. واذ تقول للذين انعم الله عليه وانعمت عليه امسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله احق ان تخشاه فلما قضى زيد منها وترى زوجناك وزوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرجا في ازواج ارياعهم اذا قضوا منهن وترى wa kana amrullahi maf'ula. Rupanya agenda anak angkat dibincangkan dalam Al-Quran. Ayat ini Al-Ahzab 37 menyebut dan ingatlah wahai Muhammad ketika engkau berkata kepada orang yang telah dikurniakan oleh Allah dengan nikmat Islam dan engkau juga terbuat baik daripadanya. Jangan ceraikan isterimu itu dan bertakwalah kepada Allah sambil engkau menyembunyikan dalam hatimu perkara yang Allah telah akan menyatakannya dan engkau pula takut kepada cacian manusia padahal Allah jualah yang berhak engkau takuti untuk melanggar perintahnya. Kemudian setelah Zaid menyelesaikan habis kemahuan dari isterinya dengan menceraikannya, kami kahwinkan engkau dengannya supaya tidak ada keberatan bagi orang-orang yang beriman untuk berkahwin dengan isteri-isteri anak-anak angkat mereka dan apabila anak angkat itu dah selesai habis kemahuannya ataupun menceraikannya dalam Islam dan sememangnya perkara yang dikenakan Allah tetap akan berlaku. Dalam konteks ini ada dua isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikahwinkan melalui melalui wahyu. Salah seorangnya adalah Aisyah radhiyallahu anha dan seorang lagi ialah Zainab yang dikahwini oleh yang dikahwinkan oleh Allah SWT meminta kepada Muhammad supaya berkahwin dengan Zainab supaya orang Arab boleh beza di antara anak betul dengan anak angkat. Zaid ini adalah anak angkat yang sangat dikasihi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana Zaid ini merupakan hadiah daripada Khadijah kepada Rasulullah setelah kematian anak-anaknya kematian ketika kecil Qasim dan Abdullah. Qasim meninggal, Abdullah meninggal. Lalu Nabi berduka cita untuk untuk menghiburkan ya, hati suami seorang isteri yang kaya ini yang bernama Khadijah radhiyallahu anha ini dia telah menghadiahkan seorang anak angkat seorang hamba yang bernama Zaid Nabi Muhammad sangat mengasihi anak-anak anak ini lalu bila besar dia nikah dengan waris dia nama Zainab tetapi mereka ini tidak sekufu keduanya tidak bahagia maka berserailah keduanya tapi Nabi Muhammad tak berani nak nikah dengan Zainab sebab takut orang kata Nabi nikah dengan anak dia Maka Maria ya Al-Hazab mengatakan bahawa anak angkat bagaimana kamu sayang kepadanya pun ia bukan anak kamu. Dalam Quran ni siapa anak akak buat explain detail. Dan daripada ini dalam dari fiqh kita ngaji kita kata nak jumpa semua. Adakah kita boleh wis apa faraid ni kepada anak akak? Berapa banyak kalau kita nak wasiat kepada dia? Dia ada hukum kau mari. Jadi bukan hanya Quran ini membicarakan soal yang kita nak fikir oh soal semaya aja. Ya. Soal zakat aja. Tapi soal keluarga ini dibincangkan dengan detail. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfuskum azwaj yang ilaiha wa ja'ala bainakum mawala wa rahmah. Inna fi thalika la ayatin liqaw min tafakkarun. Dan di atas tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah dan rahmatnya kepada kamu. Bahawa yang ciptakan kepada kamu, kaum lelaki, isteri-isteri daripada jenis kamu sendiri. Supaya kamu bersenang hati dan hidup bersera dengannya. Dan dijadikan di antara kamu suami isteri perasaan kasih dan sayang dan belas kasihan. Sesungguhnya yang riba itu mengandungi keterangan yang nyata yang menimpa kesedaran bagi orang-orang yang berfikir. Sayang kepada istri, tenang dengan istri, kasihan kepada istri bukan ciptaan ataupun bukan kemahuan istri sahaja. Bukan kehendak suami sahaja. Serabu eh, romantik doa ah bini. Serabu eh, romantik doa ah suami. Perasaan romantik suami, sama isteri ni dia bukan mari daripada hak dia nak. No. Tapi diberikan oleh Allah, package mari turun tu three in one, four in one win nikah je, sakinah rahmah mawaddah ihsan mari lalu cuma ada orang ni dia melanggar fitrah saya ke bini tapi tak tunjuk takut-takut jadi bini queen control saya kat kita boleh tunjuk takut-takut laki ni kuasai dia tuan-tuan puan-puan sayang kepada isteri boleh tunjuk tak yang suami boleh tunjuk Allah benar pun tunjuk dan ini adalah tempat kamu mencurahkan kasih sayang ada orang ada masalah dengan bini dia dengan suami dia cerita kat orang lain dalam jabat. Itu tak, tak betul. Kita ada masalah dengan suami isteri. Bukan bermasalah itu untuk kita bercerai. Tapi proses untuk kita menjadi tempatan cinta yang kemas, dia kena bergaduh dulu. Dia kena ada tak payah dulu. Cikgu wiklah kepada kita kelas untuk spelling bahasa Inggeris. Masuk kita sekolah rendah. Bila spelling daripada 10 yang spelling, 7 betul, 3 salah. Tapi bila cikgu pakoh, tak betul, tak betul, tak betul. Buat correction. Correction itu sampai ketua kita ingat. Sebab apa dia? Bila berlaku kesalahan, oh salah rupanya aja lagu ni. Bunyi macam lagu ni. Rupanya lagu ni. Suami isteri pun juga kita dan keluarga lain. Isteri daripada keluarga lain memang tak serupa. Kita pakai pucuk merah. Bini kita pakai pucuk putih. Bila nikah, bini buat pucuk merah. Kita baru ke bini. Berapa kali kita royak? Berapa kali kita ajar? Berapa kali kita buat bengkel dengan bini kita bahawa abang tak boleh makan pucik merah. Abang kena makan pucik putih. Isu tu kecil. Tapi kita pun nak makan pucik nak kulit mama, tak kena awak buat. Benda tu kadang-kadang boleh boleh selesai tapi tanpa induction, tanpa taklimat, tanpa pembetulan, isteri tidak akan berubah. Sama juga dengan suami. Hari ini kita duduk berjabat, mentah-mentah kursus. Mentah-mentah kursus. Mentah-mentah kursus. Kursus tu untuk apa? Kursus itu untuk mengajar dan mengingatkan benda-benda yang perlu kita buat. Dalam berkahwin tiba-tiba nak bahagia tak ada gusu. Mudah. Mudah kita nikah ni. Nikah dengan bini kita, bini kita, bini, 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 kita ada MA. Bini kita graduate, bini kita ada SPM. Suami kita ada MA, suami kita graduate, suami kita ada ngaji sampai ke STP. Maka kita ingat nikah tu boleh bahagia. Tuan-tuan, puan-puan, datuk-datuk sekalian, serta YB-YB sekalian, kita ni kalau kerja pun kena ada taklimat, nikah 40 kali ganda taklimat. Sebab nak mentadbir rumah tangga, pejabat lah pejabat. 4 kali kursus. Lepas pagi, 4 petang, Lepas je. Duduk rumah, lima petang Sampai pukul 7 pagi esok. Kita ada benar belajar. Tiba-tiba benar -tiba belajar ni pakai buat kursi kodeh. Tak payah tak lima, tak payah fikir, tak payah rancang, tak payah, tak payah ada blueprint. Kita nak nikah ni, nak jaga keluarga biar ada blueprint. Nak membina keluarga soleh ada blueprint dia. Nak membina, keluarga soleh juga ada blueprintnya. Nak membina keluarga yang berkembang, ada blueprintnya, ada agendanya, ada legacynya, ada empayanya dan ini diciptakan dalam Quran secara detail. Jadi saya rasa masalah tak banyak dah cuma kat, uh, mungkin kalau ada slide saya tak tunjuk. Kalau tunjuk saya. Dalam Quran ni banyak benda yang kita boleh bincang, antaranya ialah tentang cerita dalam Quran berkenaan dengan ibu bapa, ibu bapa, suami, isteri, anak-anak, cucu, adik-beradik, adik-beradik tiri, adik-beradik angkat, anak tunggal, ahli keluarga, ahli keluarga, kerabat anak yatim, yang ke atas dan ke bawah. Semua ini akan berkaitan dengan susunan mahram, susunan wali, susunan waris. Jadi kita ni kena pahal, definisi ibu dalam Islam lagu mana? Definisi isteri dalam Islam lagu mana? Definisi adik-beradik kandung lagu mana? Definisi adik-beradik yang, yang tinggi lagu mana? Anak tunggal macam mana orang kalalah, bagaimana dia punya uh, faraid? Dari segi anak yatim bagaimana susunan dia Siapa yang bertanggungjawab tentang nafkah dia Ini adalah agenda-agenda penting Yang mesti difahami dalam keluarga Kalau tak difahami Kena pergi ngaji, kena pergi ngadap Kena pergi belajar sebab ia membabitkan Harta pusaka, perkahwinan Perceraian, penyusuan nafkah, hadanah Wasiat, nasab Kebajikan, aurat Doa, Di hak pertama Saat ini ialah Nama-nama jawat teh, jawat teh ibu tak so, boleh letak dah. Jawab tak isteri, boleh letak. Jawab anak, tak boleh letak. Jawab tak tok, tak boleh letak. Jawab anak akak, mungkin boleh letak. Bila ini ada kaitan pula dengan kehidupan yang lain. Berkaitan dengan harta, berkaitan dengan hubungan, berkaitan dengan keberkatan doa, berkaitan dengan aurat. Dan dalam hal ini kita tengok Allah SWT terangkan kepada kita banyak benda dalam Quran. Antaranya, kalau kat atas sebut sini, ada lebih kurang 16 keluarga yang Allah sebut dalam Quran yang tuan-tuan boleh cari cerita dia. Pertama, Nabi Adam. Nabi Adam, isterinya, Hawa, anaknya Qabil, uh, Habil, anaknya nama Iqlima. Lama lagi nama anak-anak Nabi yang kita kena pahir perang-perang dia. Cerita Nabi Muhammad SAW dengan isterinya Khadijah, dengan isterinya Hafsah, dengan isterinya Aisyah, dengan isterinya yang bernama Zainab, dengan isterinya yang bernama Sofia. Ada sembilan isteri Nabi yang ni kena cek susah Kemudian cerita Nabi Shu'aib dengan anaknya dua, dua anak perempuannya yang membantu yang dibantu oleh Nabi Musa yang akhirnya dia ni jadi apa jadi tua kepada Nabi Musa. Lagu mana dua beradik yang dua-dua ni perempuan tapi ada ayah tua. Jaga. Cerita Nabi Zakaria yang tak ada anak, lepas sekali boleh anak, umur tua, dapat anak nama Yahya. Lagu mana Nabi Yahya kemudian di, di apa digergaji oleh orang-orang munafik dan orang kafir ini. Cerita Nabi Yusuf. Lagu mana dia ni 12 beradik. Hak ni hak ada beradik seorang. Nabi Yahya seorang seorang beradik. Nabi Yusuf 12 beradik. 10 beradik satu ibu. Dua beradik ibu lain. Nabi Yusuf dengan Bani Yamin mok lain. Hak lain hak 10 tu mok lain. Lagu mana Rasul apa Nabi Yakub itu sabarnya fasabrun jamil jaga anak dia sekalipun dia tahu Nabi Yusuf ni di, dibenamkan di, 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 di oleh habaib dia sendiri tapi kerana kesabaran Nabi Nabi Yakub 12 anaknya semua selamat. Kalau kita buat backing kita tunjuk debel kita maka selamatlah Nabi Yusuf seorang. Okay. Tapi kerana fasabrun jamil seorang ayah bukan fasabrun jamil seorang ibu Dua belah anak lakinya yang jadi orang belakang. Bila berapa tahun Nabi yang aku ajar anak dia ni? Nabi yang aku minabi. Berapa tahun? 40 tahun didik anak. Tahu dah anak nakal. Tapi didik lagi. Suatu hari ni kalau ada yang jadi banduan. Ada yang jadi drug addict. Ada waris kita yang terlibat dengan benda-benda tak betul. Ayah dia, mak dia, kita sebagai waris dia kena didik. Sebab setahun Nabi yang aku 40 tahun. Tapi akhirnya semua itu bertaut kembali. Nabi Daud jadi pemimpin. Dia raja bi anak Nabi Nabi Sulaiman raja juga tapi bukan sekak raja seperti kita raja siapa segala jin binatang semua tapi bagaimana anak ini doa kepada pokok dia tidak agak tidak menta tidak bongkak tidak sombong bagaimana Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dua-dua nabi Nabi Ibrahim anak dia dua-dua Nabi Ishaq Nabi Ismail dua-dua nabi ada dua isteri Hajar dengan uh, Hajar dengan Sarah dua-dua ni baik tak gomak lagu mana Lagu mana pendidikan dia? Nabi Hud, lagu mana kisah dia? Nabi Ayub dengan isteri-isterinya. Lagu mana masa tu kaya-kaya kemudian jadi sakit, jatuh sakit kemudian bangkit balik. Seorang bapa yang diuji, kisahnya Nabi Ayub. Nabi Yunus, Nabi Isa, ibu tunggal. Ada ibu tapi tak ada ayah. Allah Taala terus tiupkan roh kepada ibu dia, dapatlah dia. Luqmanul Hakim, ayah yang mendidik anak. Nabi Ilyas Nabi Musa dengan adik-beradik -adik, dengan Nabi Harun, Nabi Ishak cerita keluarga Ali Imran, cerita keluarga Nabi Nuh, keluarga Lut isterinya, cerita keluarga-keluarga yang bermasalah. Siapa dia? Abu Lahab. Dalam Quran pun ada cerita Abu Lahab. Nak no, oyaknya dalam Quran ni cerita keluarga, kisah keluarga sahaja lebih daripada 20 kisah yang kita boleh ambil panduan. Kalau kita ada keluarga bermasalah, kita nak jadikan keluarga kita ni sesal ke mana? Ambil tengok Nabi Nuh ke mana? Nabi Yunus ke mana? Nabi Muhammad walaupun wa mana, Nabi Ibrahim. Maknanya ikon yang kita boleh ikut dalam Quran ini banyak. Tapi hari ini adakah kita rujuk Quran bila kita bermasalah? Berapa ramai yang menjadikan keluarga Quran ini sebagai pendoman dalam kehidupan? Kita mohon dalam kerajaan Kelantan ini kita buat dasar keluarga mawadah. Banyak program yang kita buat. Keluarga mawadah satu model yang kita nak buat, nak bangunkan supaya semua rakyat Kelantan ada masalah rujuk Quran. Dan itu akan bermula kalau keluarga dalam SUK dulu yang rujuk Quran. Itu yang kita nak. Kata nak kalau boleh bekas sakat dapat gaji banyak, bonus banyak, kerja okay, suka. Tapi kita, bila kita melihat, kita pergi rumah pegawai-pegawai kita, isteri dia suka, anak dia suka, suami dia suka, mak dia suka, tok dia suka, juru orang SUK ni. Hak tu kita nak. Hak tu yang kita nak bawa mati, hak tu kita nak bawa sampailah bila -bila sampai lah bila-bila, sampai dah akhirat. Jadi semoga Allah memberikan penjelasan, kejelasan, keterangan, membuka hati-hati kita untuk merujuk Quran sebagai kitab keluarga. Supaya insya Allah kita bukan hanya berkeluarga di dunia tetapi akan berkeluarga sampai akhirat. Kita kerja membanting tulang, menghabiskan masa, tubik peluh, tubik air mata, tenek tekanan perasaan. Semata-mata nak menafkahkan keluarga supaya mereka bahagia. Nafkahkanlah mereka supaya bukan hanya bahagia di dunia tapi juga sampai akhirat. Dengan menjadikan para nabi sebagai ikon kita dan insya Allah sebagai mencerita awal kisah Nabi Adam dia bersama dengan Hawa dalam syurga itu juga akan berakhir dengan kisah kita dengan suami yang juga akan berakhir dalam syurga insyaallah semoga Allah memberikan keberkatan kepada kita semua aqul qauli hadza astaghfirullah li kum assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh